Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Terima kasih kerana sudi menonton. Pada hari ini saya ingin berkongsi sedikit tentang apa yang disebut sebagai pembaharuan ataupun apakah agaknya konten yang terkini dalam program HRDF Train the Trainer versi ataupun kemas kini versi 2019. Okey. Saya bagi sedikit gambaran tentang sejarah program Train the Trainer HRDF. Dia telah dimulakan sekitar tahun 2003. 2001 Akta PSMB dikuatkuasakan. Jadi tahun 2003 lebih kurang adalah kali pertama HRDF menjalankan program Train the Trainer. Itu adalah versi 1. Versi yang kedua yang saya ingatlah pada tahun 2013 telah dikemaskini dengan kurikulum struktur yang lebih padat. Itu kemaskini versi kedua. Saya sendiri mengambil Train the Trainer, sijil saya, persijilan Train the Trainer saya pada tahun 2008. Jadi saya ambil yang versi 1. Jadi 2013 ada kemaskini. Saya pertama kali menjalankan program Train the Trainer sebagai lead trainer. Saya mengendalikan program saya yang pertama pada tahun 2014. Jadi masa saya mengendalikan tu dah kemaskini versi 2 dengan kurikulum struktur yang sedia ada. Pada tahun 2019 sekali lagi dia telah dikemaskinikan. Dan penambahbaikan untuk versi yang terkini ni, versi 2019 ni, dia ada memasukkan satu yang paling utama adalah pengenalan kepada WIM ataupun Written Instruction Manual. Yang ini yang mana menjadikan semua training provider yang diluluskan untuk menjalankan program HRDF Train the Trainer ini mempunyai konten yang basic konten yang sama, iaitu mereka mesti menggunakan apa yang telah diletakkan di dalam WIM tersebut. Nak tambah boleh, nak kurangkan tak boleh. Jadi pada saya ini adalah satu langkah yang baik berbanding dengan versi pertama, versi kedua yang hanya ada guide dalam bentuk kurikulum struktur, dan versi terkini. Setidak-tidaknya tiadalah orang kata perbandingan secara face value yang mengatakan training provider ni lagi bagus dan sebagainya. Dari segi konten sama, standard. Cuma kali ni dalam video ni yang saya nak kongsikan adalah apakah antara pengenalan yang saya rasa sangat penting yang mungkin tak ada dalam yang sebelum-sebelum ni, iaitu Trainers Code of Ethics dan Trainers Code of Conduct. Itu kali pertama diperkenalkan dalam modul ataupun dalam bentuk WIM untuk program Train the Trainer HRDF ini. Masa saya attend 2008 tak ada. Masa saya mengendalikan kali pertama bermula daripada 2014 tak ada Trainers Code of Conduct. Tapi kita memperkenalkan apakah ciri-ciri competent trainer yang baik dan sebagainya. Tapi dengan adanya dalam bentuk WIM tu, maksudnya dia standardized. Secara tak langsung, pengenalan Trainers Code of Ethics dan Code of Conduct ni, dia memberikan baseline kepada apakah etika yang terguna pakai untuk trainer. Ini satu pengenalan yang baik. Walaupun mungkin ada argument yang kata dia tak menyeluruh dan sebagainya. Pada saya ini adalah satu permulaan yang baik. Daripada permulaan sampai sekarang setidak-tidaknya telah diperkenalkan. Jadi kepada mereka yang telah mengambil Train the Trainer tahun 2020 dan seterusnya, setidak-tidaknya ada ditekankan atau ada disampaikan mengenai Trainers Code of Ethics dan Code of Conduct mengikut apa yang dipersetujui oleh komiti HRDF. Jadi itu yang utama. Jadi mungkin ramai yang tak perasan, macam kalau saya ingat lagi batch saya tahun 2008 dan kawan-kawan yang attend pada tahun-tahun awal tu, mungkin mereka tak perasan adanya pengenalan ini. Dan boleh kita boleh lihat dan sebagainya. Semua training provider pun mempunyai konten yang sama. Tapi yang saya kira mungkin para trainers perlu kemaskini adalah menilai semula. Kalau kita telah aktif dalam industri tapi kita tak pernah perasan bahawa ada pengenalan Trainers Code of Conduct ni, mungkin bolehlah bertanya-tanya. InsyaAllah saya akan kongsikan dari semasa ke semasa. Tapi paling tidak
kita bersangka baik dengan pengenalan Trainers Code of Ethics dan Code of Conduct ni, dan kalau boleh kita abide by the rule. Bukan kalau boleh, seelok-eloknya memang kita abide by the rule. Kalau tak tahu dan tak boleh buat apalah. Maksudnya mereka yang new batch ni memang kena ikut, dan mereka yang telah mengambil sebelum ni, saya rasa inilah masa yang sesuai untuk refresh balik dan tengok balik apakah mungkin setidak-tidaknya baseline, asas untuk kita guna pakai. Jadi untuk mungkin memperkenalkan sedikit Trainers Code of Conduct tu, bolehlah saya kongsikan. Tak ada jadi apa pun, semua training provider pun sama. Jadi tak jadi salah untuk saya kongsikan apa yang ada dalam pengisian ni. Jadi secara ringkas, nanti kan panjang pula video ni. Trainers Code of Ethics dan Trainers Code of Conduct yang dimasukkan di sini. Code of Ethics, etika, pertama sekali ialah competence. Trainer kena competent. Learning and training environment, memastikan persekitaran yang kondusif dan sesuai. Professional responsibility, yang ini penting. Kadang-kadang kita cari makan dengan menjalankan program latihan. Maksudnya kita adalah di kalangan golongan profesional. Profesional ni orang yang cari makan secara sepenuh masa ataupun separuh masa, tak kisah, tapi mendapat sumber pendapatan daripada menjalankan program latihan. Jadi kita ada tanggungjawab profesional kita. Yang seterusnya dimasukkan di sini, respect atau menghormati participants rights and dignity. Kena jaga maruah dan hak-hak para peserta. Jangan ikut suka kita buat program yang mungkin menyentuh sensitiviti peserta atau masyarakat secara umum. Concern for others welfare. Jadi kat sini juga kita perlu bertimbang rasa dan melihat kepada bagaimana kita menjaga kebajikan pekerja kita, mungkin pembantu kita, trainer, antara training provider dan trainer dan sebagainya. Dan yang terakhir sekali dalam Code of Ethics adalah responsibility to the community. Maksudnya kita ada tanggungjawab kita kepada komuniti. Sebagai trainer kita ada dua komuniti, komuniti umum persekitaran kita dan juga komuniti dalam industri itu sendiri. Itu juga ada bahagian dia, ada tanggungjawab dia. Nah, untuk Code of Conduct pula dimasukkan di sini. Pertama sekali applicability of the ethics guide. Maksudnya kita kena ikutlah guide tu. Yang kedua adalah boundaries of competence. Maksudnya saya lagi boleh secara ringkasnya, jangan buat program yang kita tidak kompeten ataupun bukan berkaitan dengan bahagian kita. Code of Conduct, managing expertise, kita kena sentiasa maintain satu tahap kepakaran yang sesuai dengan bidang yang kita ajar. Basis for professional judgment. Jadi apabila kita membuat penilaian dan sebagainya, kita perlu menilai secara profesional, bukan masuk dalam yang seterusnya iaitu diskriminasi dan sebagainya. Okay, tak boleh, kita kena be professional. Describing nature of instruction, yang ini lebih kepada bagaimana kita mengendalikan lesson itu. Basis for instruction ni maksudnya bagaimana kita menjalankan supaya berlakunya learning process. Okay, ini saya jalan secara ringkas. Respecting others termasuk dalam Code of Conduct, saling menghormati. Discrimination, macam saya sebut tadi, tidak boleh kita discriminate ataupun kita pandang rendah pada golongan tertentu, ataupun terlebih bodek, terlebih pandang tinggi pada golongan tertentu pun tak boleh. Sexual harassment masuk dalam Code of Conduct, tidak boleh, dan boleh mungkin dibawa kepada undang-undang kalau rasa nak laporkan trainer-trainer yang bersikap sangat orang kata menyentuh sensitiviti ataupun lebih kepada bertindak dengan lawak jenaka yang lucah dan sebagainya, boleh dilaporkan sebab ada sexual harassment masuk dalam ni. Misuse of influence, tidak boleh salah guna pakai kita sebagai trainer ni, kita ada influence, kita mampu mempengaruhi orang. Jangan pula dalam program training kita mempengaruhi orang untuk buat benda-benda yang tidak sepatutnya. Boleh jadi mungkin nak kata lawak jenaka dan sebagainya, tetapi jangan pula trainer menjual dekat depan tu, suruh join dia punya kumpulan dan sebagainya. Ini tidak sesuai dengan Code of Conduct yang telah diperkenalkan dalam program HRDF trainer-trainer. Jangan ada exploitative relationship, tidak dibenarkan ataupun dikata sebagai tidak masuk dalam
peradaban yang sesuai. Delegation and supervision of subordinates, maksudnya kita sebagai trainer perlu bertanggungjawab kepada pembantu ataupun facilitator yang kita bawa, walaupun mereka part time, walaupun mereka bukan pekerja kita, tapi tindak tanduk mereka adalah di bawah tanggungjawab kita. Itu yang paling penting. Jangan lepas tangan dan sebagainya. Ingat, kita yang upah mereka, maksudnya mereka berada di bawah tanggungan kita. Yang terakhir sekali ialah honouring commitments. Honouring commitments maksudnya kita sebagai trainer dan training provider perjanjian dengan pelanggan, majikan yang nak gunakan tabung HRDF ni untuk menjalankan program, kita perlu honour komitmen kita. Kalau dah janji nak buat tarikh sekian, deliverables yang tertentu, pastikan ia dilaksanakan. Okey, jadi itu secara ringkas, sepintas lalu, apakah trainers code of ethics dan code of conduct yang telah diperkenalkan dalam program HRDF Train the Trainer buat pertama kalinya dalam revision ataupun kemaskini konten pada tahun 2019. Jadi ada banyak benda baru dalam revisionnya ni, terutama sekali macam saya kalau ambil tahun 2008 atau sebelum 2013, saya mengundang, saya menjemput sekiranya berkelapangan, berkemampuan, datanglah untuk refresher. Bagi mereka yang mengambil tahun 2013 dan ke atas sebelum 2019, masih lagi poin-poin yang anda pelajari itu, curriculum structure itu masih terguna pakai. Cuma ada pengisian yang ekstra. Kalau rasa nak update, nak upgrade, boleh cuba lihat. Semua training provider insya-Allah kontennya baseline sama. Cuma yang berbezanya sudah tentu cara penyampaian trainer, sudah tentu dari segi group itu sendiri, participation peserta. Kalau dapat, macam saya selalu kata, kalau kita buat in-house, kita di kalangan kawan-kawan kita yang sama industri mungkin kurang dapat input yang berbeza. Tapi kalau kita pergi kepada public program, bercampur macam-macam industri, macam-macam latar belakang, macam-macam umur, budaya dan sebagainya, dynamics itu akan juga seperti adult learning konsep, kita belajar sama sendiri, banyak juga pengalaman baru yang mungkin kita boleh perolehi. Jadi itulah sebersikit perkongsian saya mengenai update ataupun kemaskini dalam program HRDF Train the Trainer 2019 dan ke atas. Okey. Jadi terima kasih kerana sudi menonton. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Stay safe.